Not in real. God. Meromen. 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 Matai dulu. Aduh. Yeah.
Wong sani. No.
Thank you.
Baru undel, ya. Nah, ngaji kita inti kita ke, kai bete yang uyak tu, mai uyak undel bete uyak tu. So, besar besar undel galak. Malam malam tu. Oh, dah kita. Kau main deh penyamainya tempat. Oh, nombor satu. Reaction. Ya. Kita akan boleh undang mayu kita kita nanti. Saya besar undang. Amat mayu, unda yang betul ya tu. Oh, lah, dek masai. Woo!